Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dr. Aisyah. Hari ini saya nak berkongsi sedikit ilmu tentang eye drops ataupun ubat tipis mata. Di pasaran ada banyak ubat tipis mata. Apakah ubat tipis mata yang sesuai digunakan apabila kita ada mata kering contohnya? Ini adalah contoh ubat tipis mata preservative free yang tidak ada bahan pengawet. Ia boleh digunakan pada bila-bila masa apabila kita merasa mata tidak selesa, mata berpasir ataupun apabila mata sedikit merah. Tetapi sekiranya anda ada simptom-simptom cakitan kuman, contohnya ada discharge ataupun mata merah yang berterusan, maka anda perlu untuk menjumpa doktor mata. Selain daripada ubat tipis mata preservative free, ada juga ubat mata contohnya seperti ini di dalam botol yang ada bahan pengawet. Maka ubat ini tidak boleh digunakan terlalu kerap. Ia hanya boleh digunakan contohnya 4 jam sekali. Kedua-dua jenis ubat ini boleh didapati di farmasi. Anda boleh beli di farmasi tanpa prescription daripada doktor. Selain daripada dua jenis ubat ini, semuanya adalah ubat-ubatan. Ia bukan lagi suplemen ataupun ubat tipis mata ataupun air mata palsu. Semua ubat-ubatan perlu mendapat prescription daripada doktor. Kadang-kadang kita mendengar di online, di Instagram, Facebook, ada penjual-penjual yang mengatakan ada ubat tipis mata yang boleh mengubati glaukoma, katarak, rabun dan sebagainya. Sebenarnya, tidak ada ubat tipis mata yang boleh mengubati semua penyakit-penyakit itu. Contohnya, kita demam, kita perlu makan Panadol. Kita sesema, kita perlu makan ubat sesema. Jika kita ada jangkitan kuman, kita perlu antibiotik. Tidak ada satu ubat yang mengubati semua penyakit. Sebaiknya jangan percaya penjual-penjual seperti ini. Ia berbahaya. Apa yang berbahaya adalah jika ubat-ubatan ini mengandungi steroid. Kerana steroid boleh memberi kesan yang jangka panjang dan boleh menyebabkan kebutaan yang ketat. Saya pernah berjumpa seorang pesakit berusia 14 tahun yang hampir-hampir buta akibat membeli ubat sendiri di farmasi tanpa prescription daripada doktor. Jadi ingat, hanya dua jenis ubat sahaja yang anda boleh beli di farmasi, iaitu ubat tipis mata ataupun air mata palsu, air mata tiruan, preservative free seperti ini dan contoh air mata tiruan di dalam botol seperti ini. Selain daripada itu, dapatkanlah prescription dan nasihat daripada doktor yang bertauliah. Okey, sekian dahulu perkongsian saya yang serba ringkas tentang ubat-ubatan ataupun ubat tipis mata. Kita jumpa lagi dalam sembang-sembang oftalmologi yang seterusnya, insyaAllah. Assalamualaikum.